No, ni benda apa? Mami tanya ni je. Nak tanya ni. Tak faham nanti. What is this? Tree house. Apa? Tree house. Okay. Rumah pokok. Masa ni? Lepas tu ni. Apa dah? Gerak ke masanya apa? Pasti Inggeris pun tak apa. Apa? Garage. Garage. Okay. Lepas tu? Eh, terlupa. Lepas tu? Ni apa ni? River. River? Au, sakit lah. Ni? Ya, dah buat tu. Kan dah kita hitam lah. So, ni bridge. Oh, bridge. So, okay. Dekat belakang bakar pagar ni, ada semua pokok Tok Wan. Okay. Ni rumah. Apa? Ni rumah. Yes. Ni apa ni? Itu pagar. Tak. Itu ialah swing. Ingat tak? Oh, swing. Yang bukan kerat. Oh, swing kat bawah tu. Okay. That's nice. Hingga aku jom. Tapi awak terlupa satu benda penting. Coconut tree. Tapi kalau okay coconut tree tak nampak rumah.